Ya, kita kembali lagi dan kita terus saja menyajikan kepada habis kita semua segmen industri kreatif untuk edisi Rampai Pagi untuk hari ini. Hari ini kita akan berbincang, kita akan berbicara dan mengupas cerita daripada salah seorang anak muda kita ni, anak muda negara Brunei Darussalam, merupakan seorang penari gaya bebas, iaitu Muhammad Khairul Shazwi yang telah pun berada di studio bersama kita hari ini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabarnya? Alhamdulillah baik, sihat. Alhamdulillah ya. Jadi hari ini kita menyentuh mengenai dengan artis kreatif bersama dengan belia kita iaitu Khairul Shazwi. Jadi sebelum kita memulakan ya wawancara kita pada pagi ini, kita juga mengucapkan terima kasih kepada Khairul kerana sudi hadir ke studio Rampai Pagi untuk berkongsi mengenai dengan minat dan juga apa yang bidang diceburi oleh Khairul sendiri. Jadi Khairul mungkin sebagai mukadimah mungkin boleh perkenalkan diri Khairul sendiri? Boleh. Nama saya Muhammad Khairul Shazwi Syarbini atau yang lebih dikenali sebagai Kiki dalam bidang seni. Saya berumur 23 tahun, berasal dari Kampung Kuriam Tutong. Okey. Jadi lebih mesti dipanggil Kiki ke Khairul ni? Dua-dua boleh. Dua boleh. Jadi silakan. Mungkin kalau untuk soalan kedua tadi sudah berkenalan tadi dengan Khairul ataupun Kiki ya. Jadi mungkin soalan seterusnya dapat kami tanyakan kepada Khairul. Bilakah sebenarnya mula menceburi bidang seni tarian? Pada mulanya masa damit, which is pada umur dalam lingkungan 8 tahun lah. So dalam bidang menarian ni sebenarnya sudah lebih 10 tahun I would say. Tapi mulanya dengan tarian tradisional lah. Tradisional ya. Jadi bermula sejak berapa tahun yang lalu? Dalam 15 chapter lah, 15 ke 10 tahun. Jadi mengapa pilih tarian ini sebagai pilihan Khairul sendiri? Sebab tarian ini bukan saja satu seni, tapi ia juga boleh how would I say, kira untuk express diri sendiri lah juga. And other than that, it's also membawa kebahagiaan lah. Ya, itu dia. Dan seterusnya ni, apakah antara jenis tarian yang Khairul pernah lakukan? Jenis-jenis tarian bermula dengan tradisional, tapi after venture from traditional, pernah juga membuat baru-baru ini macam modern, pernah cover tarian K-pop juga. So macam jenis tarian itu banyaklah yang pernah diceburi. Iaitu I label myself as freestyle dancer, which is gaya bebas. Pasal aku boleh lakukan any tarian lah. Kalau boleh diceburi lagi, boleh berminat, boleh belajar, boleh lagi dibuat lah. Kalau kita lihat dari segi portfolio awang sendiri, portfolio Khairul dari segi tarian yang boleh ditarikan daripada genre nyerang tarian asli ke tarian K-pop yang masa ni memang menjadi siulan orang kita ni, minat orang kita ni. Jadi kalau kami boleh tanyakan kepada kita dari segi saya percaya ada setiap tarian ini ada caranya tersendiri dan juga mempunyai challenge tersendiri, cabarannya tersendiri. Kalau bagi Khairul sendiri, macam mana Khairul melihat perkara ini? Adakah kalau boleh dikongsikan perbezaan di antara setiap jenis tarian yang ditarikan dan mungkin kalau boleh ditanyakan juga apakah tarian yang mungkin menjadi kegemaran Khairul? Okay, boleh. Kalau let's start with traditional lah. Pasal mulanya dengan traditional. Kalau diikutkan, kalau traditional, aku lebih suka dengan tarian Jipin Laila Sembah. Pasal itu tariannya lebih dia pulang lebih sadang, tapi macam pembawaan diri kalau menari tarian Jipin Laila Sembah tu macam nampak megahnya lah, nampak dia juga nampak lembutnya, dia juga nampak karasnya macam kalau as a traditional dancer macam I would be more proud of doing that lah. Tapi kalau bezanya dengan macam tarian modern macam K-pop, itu usually tariannya lebih membawa kepada ekspresi diri lah. So macam like every move-nya itu ada dia punya point. Tapi kalau traditional,
every move-nya tu kami mesti control and hormat lah macam tu. Yes. Rasanya tarian ini merupakan satu penceritaan juga. Yes. Bukan saja dari segi nyanyian. Kalau nyanyian tadi menghayati lirik dan disampaikan dalam bentuk nyanyian. Kalau dari segi apa yang didapati daripada perkongsian Khairul tadi, menari itu pun bukan hanya tadi bergerak sahaja, tapi setiap pergerakan itu mempunyai mesej-mesej yang tersendiri. Ada penceritaan yang ingin disampaikan. Betul tak? Betul. Iya, dan seterusnya ni Khairul ya, mungkin boleh berceritakan kepada penonton kita antara pengalaman tarian yang pernah disembahkan dan mungkin antara acara yang terbaru diikuti. Acara yang paling terbaru saya ikuti iaitu Bersama Rakyat untuk Bernaung Daerah Muara lah. Ya. Mula-mula saya ikuti sebagai penari untuk 6 lelaki. Tapi tarian lelaki dan tarian perempuan agak berbeza. So saya dan kawan saya telah dipilih untuk koreograf lah untuk tarian bahagian lelaki. So kami dua, Khairul and Fatan, kami dua juga diberi kesempatan untuk membuat koreo kami untuk menari di depan Sultan lah. So itu one of the proudest achievement lah for this year. Yeah. Jadi Khairul juga bukan hanya menari tetapi juga mampu untuk mengkoreograf tarian sendiri. Kalau dapat dikongsikan dari segi perbezaannya, mana yang mungkin lebih sanang barangkali. Dia pelang sanang-sanang tu ni orang India je sanang seperti yang dikongsikan tadi. Ialah sanangnya. Tapi yang mungkin lebih dekat di hati Khairul menjadi seorang koreografer ataupun menjadi seorang penari. Soalan yang agak susah. Tapi kalau dipilih lah, I would say as a choreographer, pasal kalau choreographer kami boleh membuat tarian kami sendiri, tapi daripada kami yang membuat tarian itu, kalau kami melihat orang lain yang membuat tarian kami macam lebih happy lah pasal macam orang lain yang boleh membawai tarian itu, like kami amat bangga lah. Tapi as a dancer, like penari yang mengikuti apa yang choreographer mau, itu pun senang belajar. Tapi macam we just follow what they want lah. So macam as a choreographer, we have much more bebas lah untuk mengarah. Ya. Iya. Jadi dalam sepanjang 10 tahunnya mengikuti dalam bidang tarian ini. Jadi mungkin boleh berkongsi antara cabaran yang pernah dihadapi di sepanjang dalam bidang tarian ini. Mungkin ada dari segi apa? Mungkin ada yang susah untuk diikuti dari segi tarian dan sebagainya. Mungkin boleh berkongsi. Cabaran-cabaran yang pernah dialami lah. One of it usually conflict of schedule lah, macam masa latihan itu, time management itu agak susah lah. Pasal like most of the dancer, macam penari-penari kami pun also ada komitmen lain. Macam kami ada jua pelajar, kami ada jua macam kerja-kerja lain. So the only masa untuk kami berlatih usually-nya malam lah, after school atau after work. So macam menari ini pun bukan jua satu perkara yang senang pasal like ia memerlukan masa, tenaga. Sometimes like kami ada jua dari Tutong, ada jua dari bandar. So in order macam untuk kami melakukan latihan, kami mesti berjumpa satu tempat. So itu agak susah lah. And then masa latihan pun usually kadang-kadang 2 jam ataupun dah pelang cukup. Tapi macam we try our best lah untuk lakukan. So for most of us dancer, I would say kami punya most cabaran is masa latihan yang tidak cukup. Tapi dengan benda-benda macam tu, alhamdulillah kami dapat lakukan lah. Ya, alhamdulillah ya. Rasanya yang paling penting kalau dapat diambil daripada perkongsian tadi, kalau kita ni macam saya sendiri melihat satu persembahan tarian yang tadi nampak Carola, ni orang cuma output yang terakhir, yang sudah siap sedia untuk ditayangkan kepada umum. Tapi Indah tadi mengetahui cerita di sebalik itu, macam mana untuk sampai ke sana. Jadi dapat dikongsikan tadi yang dapat dipelajari juga, disiplin itu amat penting sebenarnya. Disiplin dan membagikan masa dan sebagainya. Saya cukup kalau melihat dari segi satu persembahan tarian yang koreografinya cukup rapi sekali, cukup kemas. Apabila melakukan setiap pergerakan memang semua on spotnya orang, lurus timing dan sebagainya.
cukup kagum. Pasalnya kalau saya ada pengalaman untuk dalam bidang tarian tapi pernah mengikuti Zumba. Kalau Zumba sendiri pun nya instruktur kanan tapi diri pusing ke kiri. Orang kiri diri ke kanan. So bukannya sesuatu yang mudah sebenarnya. Ya, perlunya ada perhatian juga, fokus dan juga tumpuan ni. Jadi seterusnya ni kalau kita bercakap mengenai dengan tarian ini, kalau tadi Syazwi Khairul Syazwi berkongsi beliau lebih kepada tarian tradisional. Tradisional sama moden lah masa ni. Okey. Jadi kita ingin mengetahui bersama ni, adakah Khairul ketika ini bergerak solo ataupun berkumpulan? Okey. Masa ni dia pernah terikat dengan mana-mana kumpulan, tapi alhamdulillah baru kebelakangan ni dapat jual banyak orang what do you call that? Jemputan lah dari satu kumpulan iaitu Gentara Begawan. Baru-baru ini ikut Bersama Rakyat itu Brunei Daerah Muara. So kumpulan Gentara Begawan yang handle lah for daerah Brunei Muara. So after joining durang, they also bring me lah for banyak-banyak show macam E-Hits. Kali baru-baru ini ada juga untuk Gema Irama, durang berguna lah. Ya, alhamdulillah. So alhamdulillah lah kena bawa-bawa juga. Ya. Jadi kalau diikutkan Khairul Syazwi ini bergerak solo lah ya, tapi kalau ada jemputan memang akan ikutlah. Boleh. Okey. Jadi selain daripada sebagai tarian ataupun penari dan juga koreografer ini, apa lagi Khairul Syazwi ini? Mungkin ada maksud saya tu apa lagi yang kerja sendiri? So masa ni kerja sebagai graphic designer. So other than graphic designer, actually I'm also interior designer. So my full time will be a graphic designer. Tapi kadang-kala ada juga macam kawan-kawan graphic designer, interior designer memanggil macam kalau ada kerja that we will help each other lah. So that will be much more side job lah. So as a seniman, I would say like alhamdulillah lah jadi penari ada juga kena bawa, jadi macam interior designer ada juga kena bagi kerja. So rezeki itu keep on coming lah. Ngalih tapi berbaloi. Ya, betul. Nampak seorang yang kreatif lah. Kalau kita lihat dari segi bidang yang diceburi pun dari segi mendesain grafik ataupun interior dan tarian memerlukan satu kreativiti. Ya, memerlukan satu yang disiplin yang kuat, kreativiti dan pandai untuk tema bagi masa. Alhamdulillah. Jadi kalau boleh ditanyakan, mungkin ada yang menyaksikan hari ini memikirkan syok je menjadi penarian ni. Akan menari kuih. Jadi macam mana? Macam kalau Khairul sendiri kalau boleh diimbas kembali mula-mula sekali melibatkan diri dalam bidang tarian. Macam mana Khairul, adakah mungkin ada persatuan-persatuan yang mungkin boleh registerkan mendaftarkan diri ataupun macam mana kalau boleh dikongsikan? Masa ni dance studio di Brunei makin banyak pula kumpulan-kumpulan macam banyak jual lah orang yang macam mencari-cari macam kamu bila lagi buat kelas, kami kan cuba menari, tapi paling banyak orang suka Zumba pulang. Tapi kalau dance class, usually masa ni ada we call Relentless, ada juga Soul Industry, ada juga The Grand Movement, and then we also have Gentara Begawan di Tutong. So you can approach all of this dance studio lah kalau kan belajar menari, and every dance studio ni diorang ada genre-genre masing-masing lah untuk kan diajar. So for those yang kan belajar menari for the first time, boleh check diorang out lah. Kenapa menari, Khairul? Kenapa tarian? menari? Kenapa Indah yang kreativiti yang lain? So menari ni membawa kebahagiaan lah for me lah. Pasal like as tadi Dini beritahu sudah, tarian ni adalah salah satu kami memberitahu cerita. So as a person, Khairul actually very hard lah to express myself. Tapi dengan cara tarian, I found a way untuk bercerita dengan orang lah. So when I can't really macam express my feeling, tapi dengan tarian, begitu senanglah bercerita dengan orang. Bercerita menerusi ataupun melalui tarian ya. Jadi Khairul ya, bagaimana ya untuk membuat persiapan untuk satu persembahan, iaitu dari segi syutingan muzik, pencarian baju yang bersesuaian. Jadi macam mana? Kalau
cara persiapan, usually kami at first we go with the song. So lagu itu obviously akan dipilih lah untuk dari siapa yang ketua atau choreographer. After we decide on the song, kami akan come up together with the dance move lah. Macam seorang-seorang bagi bayangan idea. diorang macam mana? Macam mana kami akan membawa tarian ni. Atau ada message kami akan disampaikan. After kami dapat lagu itu, kami edit sudah, kami dapat sudah koreonya, dan baru tak kami cari bajunya lah. Macam okay, kalau menari macam ni, maybe bajunya mesti ada flow. So maybe bagi kain. So macam itulah. Supaya we can create a beautiful masterpiece lah. Mungkin kalau boleh tanyakan dari segi penerimaan, macam mana pandangan Carol sendiri pada masa ini, penerimaan orang-orang kita ni terhadap bidang tarian? Bidang tarian. Alhamdulillah lah. Baru-baru ini juga ada Korean Festival. So some of my friends menari lah di sana, and they actually also learn in 1-2 days for like beberapa tarian. So I'm so proud of them lah. And then a lot of people came to support them, which is so shocked. Tapi alhamdulillah banyak orang Brunei juga terbuka hati lah dengan tarian ni. Pasal like sometimes kalau kami menari, kami kadang-kadang pun I would say insecure lah. Pasal macam kami mesti jaga macam gerak kami macam ni, macam tu. Tapi in the same time, kalau kami luan jaga, payah je pasal anak tarian macam ni. So macam nowadays, I would say the mindset of people are changing lah and revolve with semasa lah. Yes. Ya, alhamdulillah ya. Jadi Carol Shazwi ya, sekiranya ini ayah berminat untuk menjemput Carol ya untuk menari. Jadi mungkin boleh berkongsi antara laman sosial dapat dihubungi dan sebagainya macam mana? Laman sosial kalau kan ingin menjemput saya, boleh find me on my Instagram, which is Yaskiki, YASSSKIKI. Yes. Yaskiki. Yeah. YASSSS. Yes. 3 kali. Dan Kiki. Yaskiki ya. Jadi ialah apa sekiranya ada yang berminat ya untuk mengetahui perkembangan ya Yaskiki sendiri dan sebagainya. Jadi bagaimana dengan mungkin ada nasihat ya kepada belia-belia kita yang rasanya aku mau jadi penari, aku mau jadi choreographer. Jadi macam mana? So kepada all the youths out there, kalau kan menjadi penari ke choreographer, the easiest platform saja masa ni Instagram atau TikTok. Masa ni the TikTok I would say banyak dance challenge. So kalau it's easier for you to mencuburi bidang ni sebenarnya. Pasal kami pun as a dancer, penari lelaki paling payah cari. So masa tu kami menari pun kami kan buat satu persembahan, kami perlu penari lelaki ataupun we contact everyone, tapi ataupun diorang dah dapat. So the easiest way for us, kami mencari pun kami cari dari TikTok. Pasal it's easier for us, pasal kalau dari TikTok kami nak pay audition, kami lihat saja pandai menari anak ni. So macam kami boleh ambil, kami approach. So for people out there, anyone no matter of age, kalau kan ingin menari, boleh post saja sebenarnya. I mean, kalau orang berkata pun, we can just turn off the notification atau comment. Tapi like what is important, you happy with what you doing lah. Yang penting jangan di private. Agree. Normally untuk diri sendiri saja Intan. Soalan terakhir sebelum tadi menutup tirai wawancara kita hari ini. Kalau orang kamu menari, tapi katanya aku ni pemalunya. Macam mana tu? Apa nasihat? Kalau cuma tu, boleh pakai masa saja. Tapi menari saja. Yang penting kita tunjukkan gerak saja. Pasal like some of my friends pun ada yang mula-mula pemalu, tapi macam lama-lama kami ramai-ramai bagi semangat. Nah, mau sudah yang menari. So macam itulah. Alhamdulillah ya. Jadi memang cukup menarik ya segmen kita bawakan pada pagi ini mengenai dengan artis kreatif. Terima kasih. Ya, kita ucapkan terima kasih kepada tetamu undangan kita iaitu penari gaya bebas iaitu Carol Azmi ataupun Shazwi ataupun lebih dikenali sebagai Kiki. Terima kasih atas perkongsian mengenai dengan minat Shazwi sendiri, dan insya-Allah ya kita mendoakan mudah-mudahan Carol Shazwi akan terus berjaya dalam berapapun bidang ya. Sama-sama.